Sebab kakak dah ada boyfriend ke? Ha, kakak dah ada boyfriend. Siapa nama budak tu? Budak tu? Boyfriend kakak tu lah. Oh, boyfriend kakak. Nama dia. Siapa nama dia? Danish. Nama dia Danish. Okey, bawa dia datang rumah esok lepas sekolah. Esok? Boleh tak kau datang rumah aku nanti petang lepas sekolah? Kejap. Siapa pula? Parents, aku nak jumpa kau sebab... Sebab apa? Sebab dia nak kau pasal aku. Dari mulutmu.